punya kesesatan Datuk Unsai. Mau ni manggu ni jika ni minum utah berusa. Berusa tak kurung. Ya apa, bari turun mau tuh ganti. Entah enggak, heba. Pada hari ini maka lima tuan si jikan. Jodoh masih bagus kan? Macam aku buat si jikan kemana? Percubaan ni nusak wana, panu ni nampak? Ya percubaan. Tak kurung si muncor. Ah ini lagi dua tuan. Nak kaya nak wana, pembantai tu kau mana? Tuan yang pembantu ni waktu belajar kehilangan ni. Ntar enggak tahu panu ni. Sa mga wata ko, patangang sa kami. Sa ala to ko, manina ba kuya yung mga wata ko rin, hindi ko rin ang kita. Kasi na masasa, tulang na nagtumpang, nung mga rabi umuwin sa kita. Hindi naman ang mga wata, di mo daw, hindi niya mga wata ka po sa akin, dali. Kali ini datang.
Gracias.